Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Faib Hamzah. Saya akan berceritalah tentang kebaikan sonotron ya. Sebelum ni anak saya selalu menghidap batuk, sesama, kahak. Dalam masa lama kita pun pergi ke klinik. Tapi sebabkan klinik mengambil masa juga untuk pulih, saya telah diperkenalkan dengan sonotron di Bangi sonotron Kawakal, yang mana anak saya bertambah baiklah bila menggunakan rawatan tu. Kesihatan anak saya bertambah baik, yang mana anak saya menghidap sesama, batuk kahak, dan semua tu dikeluarkan melalui najis lah. Lepas tu muntah, maksudnya anak saya bertambah baik ya. Saya pun mengusulkan pada tuan-tuan puan-puan untuk datang ke pusat rawatan sonotron Tawakal dan cuba. Okey.